Nak lawan atas ni, yang atas ni. Atas ni macam macam pakai tak, kita pergi belakang lah. Yeah. Punching a tunnel. Okay, mate, portal. Reloading. Enemy down. Reloading. Mana Fikri? Astaghfirullahaladzim. Coming, coming. Ni tu tuis dia baru revive ni. Baru revive tak ada. Belakang garage. Dia lari. Berapa lama? Don't go. Lah baru. Nice. Wei, laju kurang. Fikri. Bawa kurang. Alah, dah masuk portal lah. Masuk portal. Masuk portal ni. Ke belakangnya ni. Dua down. Dah, saya tunggu semula. Ada orang aim aku. Not today. Charging on my shields. Hail drone if you need it. Reloading. One minute. Ring's pretty close. Orang ni ni orang. This is where it ends.